Okey, video kali ini kita akan bercakap mengenai introduction of integration. Okey. Okey, kita tengok dulu. Bila kita belajar integration, mesti kita kena tahu what is integration. Okey, integration is a process of finding the antiderivative. Ataupun satu lagi, integration is a reverse process of a differentiation. Benda yang sama, cuma maksud yang sama, cuma ayat dia yang berbeza. Okey, kita tengok apa yang cuba disampaikan, process of the finding the antiderivative ataupun reverse process of differentiation. Okey, katalah kita letkan y equal to fx. Okey, so kita katalah kita ada fx, tak kisah apa function kita, fx ni function of x. Katalah fx akan menjadi f prime x dengan cara kita applykan kita punya differentiation. So bila differentiation daripada fx, kita akan jadi f prime x. Okey, itu kalau kita differentiate. Okey, seandainya kita ada f prime x ni, nilai f prime x yang kita ada, kita apply proses integration. Okay, kita apply proses integration, kita akan dapat semula fx kita. Okey, so maksudnya di sini fx bila kita differentiate, kita akan dapat nilai f prime x. Dan apabila nilai yang kita dah dapat ni, kalau kita integrate semula, kita akan dapat nilai fx. Di sinilah yang dimasukkan the reverse process of the differentiation ataupun process of finding the antiderivative. Okey, kita tengok apa mana yang dimasukkan dengan antiderivative. Nilai fx di sinilah yang dipanggil antiderivative. Okey, ini yang dicuba sampaikan dengan antiderivative. Okey, kata kita tengoklah contoh yang simple dulu. Kita pergi kepada contoh yang simple. Katalah, maaf sekejap, comot sangat ni. Kita pergilah contoh yang simple sahaja. Okey, kita pergi contoh yang simple. Katalah saya ada katalah saya ada y equal to 3x kuasa 2 tambah 5x. Okey, so ini adalah y kita. Seandainya kalau saya nak cari differentiate dia dy dx, maka kita akan dapat apa kalau kita differentiate. Ingat kalau differentiate, power kena tolak 1, power depan tolak 1, so jadilah 6x tambah 5. Okey, ini adalah differentiate. Okey, macam kita tahu tadi, bila kita integrate nilai yang dah dapat tadi, function yang kita dah dapat tadi, function di sini yang kita dapat adalah 6x tambah 5. Seandainya kalau kita nak integrate, okey, simbol untuk integration adalah bentuk macam inilah. Ini adalah simbol dia, di mana kalau kita nak integrate 6x tambah 5 dx, apa yang kita akan dapat? Okay, kita tengok kalau secara basic je untuk integrate, dia berlawanan dengan differentiate. Maksudnya di sini power kena tambah 1 dan dia kena bahagikan dengan power yang baru. Contohnya di sini 6x integrate akan jadi 6x kuasa 2 per 2 tambah 5x. Okey, tambah c. Kita akan tambah c di sini. Okey, c di sini dipanggil arbitrary constant, ataupun kita biasa panggil dia constant, supaya bila tak ada nilai ataupun di sini panggil indefinite integral, maka kita kena letak plus c. Okey, nanti saya akan terangkan selanjutnya yang akan datang punya video. Okey, untuk di sini saya nak terangkan, kita akan dapat kalau kita simplifykan dia, kita akan dapat 3x kuasa 2 tambah 5x tambah c. Okey, kita boleh nampak yang di sini. Okey, yang di sini benda ni sama juga dengan yang di atas kita di sini. Nampak? Sebab itu kita kata tadi, apabila satu function kita differentiate,
Dan nilai yang differentiate tu kita integrate balik semula, kita akan dapat function yang asal ataupun dipanggil empty derivative dia. So inilah yang cuba disampaikan dengan what is our integration. Okay, kita tengok pula types of integration. Okay, integration have two types, which are indefinite integral and definite integral. Okay, kita tengoklah apa itu indefinite dan definite integral. Okay, indefinite integral adalah seperti macam ni di mana dia punya function, di mana function integration dia adalah fx dx, integral of fx dx, yang menghasilkan jawapan kita function of x plus constant. Itu adalah indefinite integral. Manakala definite integral, kita akan dapat contohnya adalah seperti macam ni, di mana dia ada okey, di mana dia punya integration ada lower dan upper limit. Okey, ada a, b untuk function of fx dx, di mana dia adalah selepas integrate kita kena gantikan nilai b, fb minus fa, dan menghasilkan jawapan dalam bentuk number. So di sini kita tengok bezanya indefinite dengan definite integral adalah di mana definite ada lower limit dan upper limit. This is a lower limit, LL saya tulis saja, di mana yang B ni adalah upper limit kita. Dan di sini dia akan menghasilkan jawapan untuk number, jawapan tak kisahlah apa-apa point ke pecahan ke. Di sini dia menghasilkan nilai, menghasilkan function. Okey, itu bezanya indefinite dan definite integral. Okey, itu sahaja untuk video kita kali ini. Okey, kita akan sambung berikutnya di dalam video yang berikutnya.